أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الأمين خاتم النبيين والمرسلين أرسل الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حسبي الله لديننا حسبي الله لما أهمنا حسبي لمن بغى علينا حسبي الله عند الموت حسبي الله عند الصراط حسبي الله عند الميزان حسبي الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, yaitu yang menciptakan langit dan bumi, dan kita termasuk adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan salawat dan salam kepada pilihannya, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang saya muliakan para imam-imam, Bilal, EJK Surau, tuan-tuan dan puan-puan yang ada di dalam halaqah ataupun haflah pengajian kita ini. Senantiasa tengok hati tadi supaya dia menuju kepada maradatillah wa maradati Rasul. Jaga hati tadi sebab itu puncanya semua. Kalau sekiranya kita nak terbang di titian siratal mustaqim, hati. Kalau sekiranya nak dapat penghargaan di sisi Allah adalah hati, qalbun, hati. Bila kita bincang ini, hari ini kita muka surat 107 107 kita akan membincangkan azimah dan rukhsah. Sebelum kita bincang, sesungguhnya keperluan insan manusia tadi ada 3. Yang pertama ruh, nyawa. Dan yang kedua nafsu. Dan yang ketiga akal. Kemudian apabila sudah ada nyawa, ruh, kemudian ada nafsu, kemudian ada akal, maka ketuanya adalah syariat. Karena sesungguhnya akal cerdik macam mana pun dia memerlukan kepada syariat. Kalau sekiranya syariat tidak ada akal, tak boleh jalan. Jadi dua ini bercantum, akal dan syariat. Apabila kita sudah ada ruh, kemudian ada nafsu, kemudian ada akal, kemudian semua ketuanya adalah syariat. Apabila sudah ada ruh tadi, ada akal, ada nafsu, jadikan nafsu tadi sebagai penumpang. Jangan jadikan dia jurumudi ataupun nahoda. Apabila kita jadikan nafsu tadi sebagai penumpang, ibarat kendaraan, bermakna apabila dia bunyikan lonceng untuk berhenti, tengok tempat tadi betul ke tidak. Kalau sekiranya dia tekan lonceng kata dia nak turun daripada kendaraan tadi, tanya kepada akal. Akal macam mana? Kamu keputusan syariat. Dia nak berhenti sini apa hal? Oh ini seram, tempat hitam, jangan bagi berhenti, teruskan kendaraan tadi. Kalau sekiranya tuan-tuan dalam kolbun hati kita ada bisikan-bisikan daripada hawa dan nafsu, maka kembalikan urusan tadi kepada akal dan syariat. InsyaAllah kalau itu yang berlaku, kita akan berjalan dalam ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak banyak tuan-tuan, memang haji kemiskinan 60 tahun itu cuma sarahannya, caranya saja. Yang nak jaga cuma qalbun, menjaga hati. Itu perjuangan sebelum mati tuan-tuan. Lain tak ada. Qalbun tadi supaya dia berjalan elok. Cuma itu aja, hati. Kalau sekiranya saya ahli ibadat,
tetapi kolbun tidak berjaga, sia-sia. Sebagaimana yang berlaku kepada Imam Asy-Syafi'i apabila meninggal Abu Nawas. Abu Nawas ni terkenal dia lawak macam-macam, banyak yang sia-sia. Imam Syafi'i waktu mengaji, dia tak peduli, dia teruskan halaqah pengajian. Mengatakan Abu Nawas sudah meninggal, tidak ada yang sembayangkan. Imam Syafi'i tak peduli. Sebab perilaku Abu Nawas kan dia melawak sana sini kan, buang masa kan. Kemudian apabila diajak lagi, Imam Syafi'i tetap berkeras tidak mau menyembayangkan jenazah Abu Nawas. Jadi tidak ada yang mensolatkan jenazah Abu Nawas. Bayangkan tuan-tuan. Kemudian datang seorang kawan Abu Nawas waktu hidup, ada di kertas kecil. Ada kata-kata terakhir Abu Nawas. Dia pesan dengan kawan dia, kalau sekiranya saya meninggal dunia, ambil kertas ni, selitkan dekat baju jubah saya. Tak payah cakap, tak payah apa, balik. Maka dia pun datang, dia masukkan kertas tadi dalam poket Abu Nawas yang sedang terbaring. Tidak ada yang sembayangkan tuan-tuan. Kemudian ada satu hamba Allah, dia pegang-pegang macam ada bonjol, macam ada kertas kan. Maka dia minta izin kepada halayak ramai, apa pula yang ada dalam poket Abu Nawas ni. Waktu hidup dia kan melawak sana sini kan. Apabila dibuka kertas tadi, di situ ada tertulis, ya Allah, sesungguhnya aku tidak membawa amal, tetapi aku berjumpa denganmu ya Allah, membawa sebuah pengharapan. Apabila sampai kertas ini, ucapan ini kepada Imam Syafi'i, menangis Imam Syafi'i. Ini satu pelajaran yang luar biasa, yang tidak dapat di kolej ataupun di mana-mana pengajian. Dia jelas mengaku kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kedatangan dia bertemu dengan Allah tidak ada amal, cuma mengharap pengampunan Allah. Kata Imam Syafi'i, wahai murid-muridku semua, jangan kita sok orang yang beribadat ni. Konon-konon kita sudah ahli ibadat. Dia mengaku terus terang dengan Allah, sesungguhnya dia datang tidak membawa ibadat, tidak membawa amal, cuma membawa pengharapan. Ini yang kita nak ikut tuan-tuan ya. Jangan kita perasan apabila kita sudah berada di jalan kebaikan. Jangan tuan-tuan, ini sangat bahaya. Kemudian dalam beberapa malam Imam Syafi'i bermimpi. Dia nampak satu taman yang cantik, langitnya pun cantik, dia tak pernah nampak macam itu. Kemudian dia nampak satu orang, tetapi membelakangkan dia. Apabila berpusing, rupa-rupanya Abu Nawas. Macam mana kamu di sini? Kata Imam Syafi'i, sesungguhnya aku dapat pengampunan daripada Allah, wahai Imam. Nampak tuan-tuan? Ini kena ingat ya. Jangan maksudnya kita rasa sudah, jangan. Ini kata Imam Syafi'i, berjaga-jaga ahli ibadat, berjaga-jaga orang yang buat ibadatnya banyak, dia perasan ibadat tadi. Abu Nawas langsung dia mengatakan, ya Allah, saya datang ke bawah membawa dosa yang banyak, tidak membawa amal, cuma membawa pengharapan. Maka dengan kehebatan permintaan Abu Nawas tadi, maka Allah berikan pengampunan kepada Abu Nawas. Sebab yang mengampuni dosa walaupun daripada bumi ke langit, itu hak Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang Tuhan kita jaga, hati, kolbun, hati. Hati ini kita nak jaga. Ini perjuangan kita sebelum menutup mata. Macam mana dia supaya dia di tempat dia, jangan dia terkeluar, supaya dia jangan duduk tempat sifat mazmumah. Kalau sekiranya kolbun tadi kita jaga, berada di tempat dia, di perjalanan dia, radiyatan maradiyah, InsyaAllah akan Allah ridho, dia pun ridho, dan Allah pun ridho dengan dia. Pada khuli fi ibadi wa dakhuli jannati
Sesungguhnya Allah bagi penghargaan masuk ke dalam jannah Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita nak bincang di sini rukhsah dan azimah. Sebelum kita membincangkan rukhsah, ada yang disebut hukum akli, akal. Ada hukum akal 3 perkara, yaitu wajib pada akal dan mustahil pada akal dan harus pada akal. Ini kena ada di dalam perbincangan hukum, sama ada dalam tauhid ataupun di dalam bab fiqh. Yang dimaksudkan hukum akli, ada perkara yang wajib. Sesungguhnya akal kita menerima sesungguhnya Allah adalah wajib ada. Buktinya alam. Yang mustahil pada akal, akal kita tidak terima Allah tidak wujud. Sebab alam sudah ada. Kemudian yang harus pada akal, boleh terjadi dan boleh tidak terjadi. Itu yang disebut al-mumkinat, perkara yang mungkin. Setelah kita bincangkan hukum akal, maka ada hukum syar'i. Apa dia? Wajib sampai 5 hukum syar'i. Kemudian yang berganding dengan hukum syar'i disebut hukum wad'i. Ini rapan hukum syar'i dan hukum wad'i. Sempat sekarang kita bincang, tak sempat. Kemudian setelah ada hukum syar'i, kemudian ada hukum wad'i, kemudian baru berjalan ke sana yang disebut ada rukun iman. Ini proses hati. Iman, makrifat dalam hati. Dalam usul fiqh ada bincangkan rukhsah yang haji, makan insyaallah kalau sempat kita apa. Kemudian setelah ada rukun iman, ada arkanuddin, rukun agama. Apa dia? Islam, iman, ihsan. Kumpulan daripada tadi, bermakna setelah ada hukum syar'i, kemudian ada hukum wad'i, kemudian ada rukun iman, maka di sana arkanuddin. Apa dia? Rukun agama. Apa dia? Islam, iman, dan ihsan. Ihsan tadi itu yang disebut penghujung. Bila kita sudah dapat ihsan, dapat muraqabah. Apa dia? Anta'budullah, kau sembah Allah ka'annaka tarahu, seakan-akan kita sudah nampak. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ini kemuncak tuan-tuan. Kalau sudah sampai tuan-tuan di sini, ini kemuncak. Ini martabat yang paling tinggi. Tak ada lagi dah. Dia cuma nak mencari ridha Allah SWT, sebab dia yakin Allah perhatikan dia. Kalau kita tuan-tuan sampai di sana, sampai kepada ihsan, semua kita akan menghormati. Walaupun seekor semut. Seekor semut ada nyawa, bermakna perlu kita hormati. Saya baca kitab almarhum sejarah Tok Kinali. Habis saya baca sejarah dia. Apabila kaki dia berlubang, kemudian sudah ada ulat, kemudian terjatuh ulat tu waktu dia nak berudu, kemudian dia menjerit. Anak-anak pondok dia berlari. Kata dia kawan dia sudah hilang. Anak pondok huru-hara, di mana kawan? Dah hilang, kata dia. Rupa-rupanya ulat tadi jatuh. Dia masukkan balik. Ihsan. Dia masukkan balik. Saya tanya seorang ulama besar, kenapa sampai macam itu? Itulah martabat wali yang tinggi. Dia tak nak mengganggu hak lain lagi. Kalau kita semprot, kita ambil baygon apa semua, tembak dia sampai mati kan. Saya baca kitab tuan-tuan. Kitab apa dia? Saya suka baca kitab beliau. Cuma ada yang akhir-akhir ini mengatakan perjalanan makrifat dia tergelincir. Tergelincir itu wallahu a'lam bishawab. Tetapi Tok Kinali ini tuan-tuan, saya baca kitab dia. Melalui kitab, saya tak kenal dia, tak jumpa dia tuan-tuan. Melalui kitab dia saya baca habis berulang-ulang. Sesungguhnya Tok Kinali ini apabila ada pertikaian di antara Madinah dan Syria, maka dia ada diutuskan tuan-tuan. Pengaruh dia. Tiba-tiba kita sebut, saya belajar ibtidai, kata dia, buku dia sudah sesat. Kan penyakit.
Saya baca kitab itu kata dia sesat. Ada yang orang itu sudah garis. Sesungguhnya kitab yang di Galang Tokinali Perjalanan Makrifat Perikut kata dia salah, sesat. Patutnya kaji. Sebab kadang-kadang kita tidak kesampaian. Tidak kesampaian, patutnya kita kaji. Kita pahami. Kalau sekiranya tidak paham, tawakuf, elok rehat. Maka tuan-tuan apabila beliau mengaji di Masjidil Haram selalu tidur. Mengaji dia tidur di belakang. Di Masjidil Haram itu ada bulatan. Saya tuan guru saya rumah di sana ada bulat macam ini. Bukan macam kita berserepak. Dia ada bulat. Dia dekat belakang. Bila mengaji tidur. Bila mengaji tidur. Jadi kalau sekiranya tuan-tuan bila ada pengajian tidur, itu tok kenali lah tu. Luar biasa. Mengaji dia tidur. Mengaji dia tidur. Kalau tak silap gurunya adalah Daud Fatani. Itu yang mengajar kalau tak silap saya. Maka dia sudah marah. Di Masjidil Haram kita tak boleh memaki-maki. Tak boleh. Besok semua pelajar akan saya tanya, kena jawab. Yang tujuan dia itu yang tidur tu. Besok kalau dia tak dapat jawab, baru dia jawab, sebab kok kamu selalu tidur. Tujuan dia yang itu. Sebab bila maju tidur, dia tidur. Besok dikumpulkan, mula pertanyaan. Tanya. Satu pun tidak lepas. Dia di belakang. Itu yang belakang tu. Dia jawab, tuan-tuan, habis. Macam air minum. Bermakna daripada kecil dia sudah ada karamah. Sebab mata dia tidur, kolbunya tidak tidur. Kita mata tidur, hati tidur. Kadang-kadang mata bulat tapi hati tidur. Saya suka membaca cerita beliau sebab nampak apa dia. Bukan saya ta'assub dengan dia, sebab saya suka perjalanan beliau. Nak mencari maksudnya, nak mencari ilmu ni, sesungguhnya dia terlalu susah. Terlalu susah nak dapatkan. Tidak ada belanja, cuma mencari, terus belajar. Kita tuan-tuan ada belanja, kenderaan pun ada. Semua ada. Serban pun, tuan pun ada serban, saya pun ada serban. Dulu nak cari serban pun payah. Okey, bermakna yang disebut rukhsah, satu kemudahan yang ada pada hukum pada ketika itu, ada yang perlu ada rukhsah, ada kemudahan supaya dapat dilakukan ibadat. Sedangkan azimah adalah perjalanan yang berterusan. Contoh dia wajib sembahyang berterusan dan tidak ada hukum yang mendahului dia. Contoh dia kalau sekiranya berkiblat kepada Ka'bah, dulu berkiblat kepada Baitul Muqaddis, tetapi sudah dinasahkan, tak berterusan, maka berkiblat kepada Ka'bah. Apabila ada sesuatu kesusahan, maka ada rukhsah, kemudahan. Bermakna Islam tadi adalah satu agama yang sangat cantik susunannya. Bila susah, jangan disusahkan lagi, ada kemudahan. Itu Nabi kadang-kadang berudu satu kali basuh, kadang-kadang dua kali, kadang-kadang bercampur, kadang-kadang tiga kali. Jadi tuan-tuan, di sini ada rukhsah. Kalau sekiranya kita musafir di tempat yang sesak, tempat wudu yang sesak, tempat sembahyang yang sesak, maka dapatkan rukhsah, kemudahan, berudu ambil satu kali saja. Kalau kita imam solat, tak payah baca doa ataupun baca Rabbana atina, sudah balik. Karena sesungguhnya kata Nabi, walaupun panjang doa kamu, bertali-tali doa kamu, tetapi kadang-kadang kamu lupa ibu doa, aku tidak tinggalkan, kata Nabi. Apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dapatkan tu. Kemudian apabila kamu memulakan doa, aku mengaku diri kamu, Rabbana zalamna. Nak meminta dengan dia, aku dulu kita banyak salah. Akhiri Rabbana atina. Kalau dua sudah cukup, tapi jangan lupa doa ibu bapa. Jangan tinggalkan doa ibu bapa. Allah maghfir lana wa liwalidayna. Jangan tinggalkan.
Dapat 3 sudah. Kalau sudah hasanah di dunia sudah oke dah tu. Kalau nak tambah-tambah sikit-sikit lah. Maka tuan-tuan itu kalau sekiranya kita doa panjang pun, kalau sekiranya panjang, tetapi jangan lupa tinggalkan ibu doa, yaitu Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Kemudian kalau boleh waktu sujud, kata Nabi, jangan tinggalkan minta husnul khatimah waktu sujud. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Ya Tuhanku, jadikan akhir nafas ini yang baik. Kalau tak dapat yang lain, sekurang-kurangnya itu husnul khatimah. Nabi tidak tinggalkan waktu sujud. Bermakna husnul khatimahnya adalah satu perjalanan yang sangat penting kita ingat. Sedangkan Nabi sudah tak di sana, sudah ada jaminan, tetapi dia senantiasa mendoakan husnul khatimah. Baca sujud terakhir. Kemudian yang dikatakan Syekh Al-Alawi, seorang ulama besar di Makkah tetapi sudah kembali ke rahmatullah, yang mempertahankan Darul Ulum dulu, salah satu dia, tapi dia dah meninggal. Sekarang Darul Ulum sudah ditutup. Hari itu ada kawan mengajar di Seremban, dia belajar di Makkah, kata dia Darul Ulum sudah ditutup, tak diterima lagi Darul Ulum. Yang ada sekarang cuma Ummul Qura, kerajaan. Kata beliau, kalau sekiranya kamu habis sembahyang, pegang perut sebelah kiri dengan tangan kanan, baca Alam Nasrah. InsyaAllah, kata dia, mudah hidup kamu dan mudah kematian kamu, mudah pertemuan kamu dengan Allah. Itu seorang ulama, Syekh Al-Alawi. Agak-agak yang terakhir dia yang yang perjuangkan tentang ahli sunnah wal jamaah di Makkah Al-Mukarramah. Dia telah meninggal dunia. Sesungguhnya perjuangan dia terlalu berliku-liku, mengajarkan kitab-kitab turos, kitab-kitab ahli sunnah wal jamaah. Okey tuan-tuan, jadi bermakna yang kita nak bincang pada malam ni, maksud dia di dalam azimah tadi, hukum yang sudah ada, tidak ada yang membatalkan dia. Kemudian apabila sudah kita amalkan hukum tadi, ada rukhsah, ada kepayahan, maka boleh kita ringkaskan ibadat tadi, boleh kita potong. Bukan nak bukan maksudnya kita nak mengubah, tetapi ada rukhsah. Sebab Allah dalam hadis Nabi, haji sedekatun tasaddaqallahu biha fataqabbal sadaqatu. Bila kamu berjalan musafir, aku berikan hadiah sedekah kepada kamu. Apa dia? Qasar jamak sembahyang. Ada hadiah. Jadi ada rukhsah, kemudahan. Okey, kalau sekiranya kita berjalan dalam keadaan kesusahan, ada air. Kalau saya berudu dengan air ni, sesungguhnya saya tidak minum. Okey, bertayamum, minum air tadi. Jangan gunakan lagi air tadi untuk berudu, buat tayamum. Itu yang disebut ada air tetapi boleh bertayamum. Itulah cerita dia. Ada air tadi tetapi keperluan hidup saya, maka dibolehkan saya bertayamum. Kalau sekiranya kita waktu dalam perjalanan nampak binatang kehausan, sedangkan kita ada air, bagikan kepada binatang tadi, maka gunakan tayamum untuk salat. Di sana ada rukhsah, ada kemudahan. Jadi bermakna Islam tadi, bila kita tengok terlalu cantik susunannya, cuma kita tidak memperhati. Apabila tuan imam kita ni beruduk, muka basuh muka, basuh muka, tangan basuh tak, kepala basuh, kepala basuh kah? Sapu. Cantiknya Islam tadi. Kalau sekiranya kepala masuk sumur, kalau basuh kepala ni, nampak Islam tadi cantik. Cuma kita tidak perhati. Apabila basuh tangan, basuh muka, basuh tangan, kata dia, tetapi kepala sapu. Sebab bila kita basuh kepala kita waktu berudu, tiap-tiap berudu, payah tuan-tuan. Semua baju kita basah ni dengan serban-serban basah semua. Nampak Islam tadi cantik. Kemudian sesudah itu, maka basuh kaki. Aturan Islam tadi sangat cantik. Cuma kadang-kadang kita tidak perhati. Sehingga kita dapat beribadat dengan
Tenang. Kata Imam Hanafi, kalau sekiranya kita berjual beli tetapi tidak cukup syarat dan rukunnya, ada yang tertinggal, tetapi kata beliau ada bekas. Apa dia ada bekas? Apabila saya berjual beli sedangkan jual beli tadi ada yang tertinggal rukunnya, barang saya sudah ambil, saya boleh ambil barang tadi, walaupun saya tidak tahu harganya. Dia tidak tahu harganya bermakna jual beli tadi sudah rusak, cacat. Tetapi boleh saya ambil barang tadi kalau sekiranya dapat keizinan daripada orang yang menjual. Tapi jual beli tadi sudah cacat dan rusak. Kalau sekiranya saya menunaikan sholat, di dalam sholat tadi ada yang saya tinggalkan rukun, sudah cacat, bermakna sholat saya tidak sah dan kewajiban saya tetap tergantung di hadapan Allah. Karena sekiranya saya akad nikah, contoh di akad nikah, kalau sekiranya akad tadi ada rusak, maka akad tadi tidak sah. Kalau diteruskan akad nikah yang tidak sah. Ini kena hati-hati tuan-tuan dalam hal ini. Jadi Imam Syafi'i mengatakan orang-orang yang tidak mengatakan aku beli, aku jual, akad jual beli tadi tidak sah. Bila tidak sah bermakna barang tadi kita tak boleh miliki. Saya tidak jual beli, saya beli barang, tidak ada akad. Imam Syafi'i mengatakan barang tadi saya tak boleh miliki, sebab akad jual beli sudah rusak. Kita biasa bukan jual beli, terima kasih kata dia. Tak ada tuan-tuan, tak ada. Terima kasih kata dia, sama-sama kata dia. Senang dia. Imam Syafi'i sudah buat kitab besar-besar, dia terima kasih kata dia. Imam Syafi'i kata dia jual beli tadi batal. Bila batal bermakna harta yang saya ambil tadi bukan milik saya. Dan dia pun duit yang saya bagi bukan milik dia. Sebab jual beli sudah rusak. Berapa banyak jual beli yang kita rusak selama ini? Terima kasih kata dia. Terkecuali kata dia barang-barang yang kecil. Contoh seperti makan di kedai makan, ataupun ada sebiji gula-gula. Kalau sekiranya tidak jual beli pun tak apa. Tetapi yang lain-lain kena jual beli. Oke, inilah kehebatan mazhab. Itu maksudnya kita bermazhab ni ada 4. Kalau sekiranya kita tidak berada dengan Imam Syafi'i mengatakan, kata dia aku jual, aku beli. Kalau tak, si penjual pun tak boleh ambil duit, kemudian si pembeli pun tak boleh ambil barang. Itu Syafi'i. Tetapi Imam Malik mengatakan ada mu'atot. Maksudnya saya bagi duit, dia bagi saya harta, sudah cukup memadai jual beli. Jadi kita kena bertaklid kepada Imam Malik. Kalau tak ikut Syafi'i, aku jual, aku beli. Jadi mungkin selama ini kita bertaklid kepada Imam Malik lah, sebab kita tidak lepaskan. Tetapi tuan-tuan jangan sebut terima kasih. Di situ tidak ada terima kasih di jalan. Mu'atot pun tidak ada terima kasih. Terima kasih hadiah, pemberian. Kata dia mu'atot, dia bagi barang, kemudian saya bagi duit, dia bagi barang. Dia tak sebut terima kasih. Kalau Imam Syafi'i, aku jual, aku beli. Tidak boleh berjarak dengan perkataan yang lain. Itu sebabnya kalau akad nikah tidak boleh diselangi yang bukan akad. Contohnya aku nikahkan yang kamu sepualan, aku terima nikahnya. Kata nikahkan sepualan, kemudian dia berjangka. Kalau tidak ada yang menghalang ucapan lain, tidak ada masalah. Tapi jangan terlalu lambat. Ya? Kalau sekiranya aku nikahkan yang kamu sepualan, tadi jam lah lambat Tuan Hakim kata dia, batal akad tadi sebab sudah ada yang menyelangi yang bukan akad. Cuma karang-karang yang kadi-kadi apa itu juru nikah kata dia, bila aku karang sebut, kau sebut kata dia.
Itu yang kadang-kadang banyak gugup tuh. Padahal tak macam itu. Aku nikahkan. Patutnya jangan dikata. Maksudnya jangan ada menyelangi selain daripada akad nikah. Itu saja. Rehat dia bagi nafas sedikit. Aku nikahkan, okey. Ini kadang-kadang terlalu sehat itu tuan-tuan 7 kali tak lepas saya ikut. 7 kali. Itu kawin kali kedua tu. 7 kali tak lepas-lepas. Sampai rehat dulu. Itu di sini. Saya ada berlari di luar negeri sampai dibawa ke sungai. Tak boleh lepas. Sebab ketakutan. Ketakutan patutnya yang menikahkan tadi dibagi hiburan. Ketakutan dia sampai dipicit-picit apa ni bau dia. Tak juga. Kemudian orang tu tarik. Mandikan. Mandikan tuan-tuan. Tak lepas. Maka ditangguhkan pernikahan pada malam tu. Sebab ini bukan gurau. Bukan main-main. Tak jadi. Cuba buat macam itu betul-betul. Biar di pengantin tu mandi. Saya bukan tuan. Tak jauh dari sana tu. Saya ikut 7 kali tak lepas. Aku terima kata dia. Gugup. Padahal itu kali yang kedua. Jadi maksudnya tuan-tuan. Yang dimaksudkan pengajian kita ni. Jangan ada yang menyelangi di antara akad tadi. Kalau rehat pun tidak ada masalah. Tapi jangan terlalu lama. Aku nikahkan semua lain kata. Bagi dia rehat. Okey, aku terima nikah. Ini aku bilang, aku hayun karang, kau sebut kata dia. Saya perhatikan. Cuma kita kalau diam aja lah. Cuma satu ketiga sebab saya nak nikahkan saya tegur. Saya takkan terus terang. Saya tegur. Macam ini tuan kadi. Mana tidak boleh lah. Sebab saya dengar kadang-kadang tuan apa ni yang menikahkan ni tambah berat. Bila aku nikahkan maksudnya panas. Saya cakap kena sebut aku nikah baru perkawinan. Bila aku nikah tu maksudnya panas. Saya cakap terus terang dia dapat apa tu. Okey, training tapi dia terima. Alam dia terima kan? Dia terima. Maksudnya apa ni pengantin laki-laki kalau menantu kita laki-laki dia sebut. Sebab benda ni almarhum Arundin mengatakan ini bukan main-main. Asik kamu ambil gambar sedangkan ini genting ni. Sama ada dia halal atau tidak. Kalau dia tidak halal kiresmikan dia dalam tidak halal. Beliau mengamuk. Jadi benda-benda tuan-tuan yang kita nak bincang sih pengajian kita tentang akad tadi tak semestinya dengan segera, tetapi jangan diselangi perkara yang lain yang bukan akad. Oke, Imam Syafi'i mengatakan kena ada akad. Kadang-kadang kita sudah tersilap pandang tak sebut akad, maka kita kembali kepada Imam Malik Mu'attad. Unjuk mengunjuk, beri memberi sudah dikira akad jual beli. Itu yang disebut apabila kita bermazhab, bukan nak bermain-main mazhab, ada ketikanya kita keluar, tetapi wajib bermazhab. Tak boleh lari. Kalau saya tak bermazhab kata dia, apa sebab? Apa sebab? Kena buat usul fiqh sendiri, kemudian buat mustalah hadis sendiri, dan buat yang lain baru keluar daripada mazhab. Oke tuan-tuan ya. Jadi bermakna orang yang mengatakan kata dia kena deret kepada Nabi itu tersilap besar. Tak mungkin. Tak mungkin. Memang sungguh tak mungkin. Bermakna kita melalui ulama, daripada ulama ada sanad dia. Itu yang disebut ada sanad maknawi. Contohnya macam tuan guru apa nih tuan imam kita, dia mengaji kepada seorang guru. Guru dia tadi sampai sanad kepada Nabi, tapi maknawi. Kalau yang bukan maknawi, pergi ke Mesir 6 bulan, mengaji tiap malam, dia bagi sanad dengan sijil. Itu dia bagi macam ni. Jadi apabila kita mengaji sudah ada apa ni sanad Jangan lupa apabila kita mengaji macam ni sudah ada sanad. Sebab bila kita mengaji ada sanad disampai. Tapi maknawi. Kalau nak resmi pergi ke Jordan 6 bulan ataupun pergi ke Mesir mengaji di sana, ada ditawarkan sekarang. Sesudah itu dia bagilah sanad. Ada kertas sanad daripada sekolah. Kalau itu kita nak.
Tapi bagi kita, asal ada hubungan dengan ke atas, mudah-mudahan besok dia tarik kita di padang mahsyar, sudah cukup. Oke tuan-tuan. Jadi maksudnya apabila kita mengaji usul fiqh ini, maka di sini banyak dibincangkan tentang berkaitan tentang sah atau tidak sah. Kalau sekiranya kita membincangkan usul fiqh di sana ada qawaidul fiqh. Ini kitab kita ni muka surat 500 lebih, besok ada qawaidul fiqh. Saya belum baca lagi. Besok kita lompat-lompat sampai habis cepat. Ada qawaidul fiqh. Apa dia qawaidul fiqh? Kalau sekiranya ada kesusahan, maka di sana ada rukhsah tadi yang kita bincang. Contoh ya tuan-tuan, kalau sekiranya kita bulan puasa, apabila kita berak, kemudian berak tadi kelas tak dapat keluar masuk ke dalam balik, perbahasan PK adalah batal. Sebab benda yang sudah keluar masuk balik. Cuma kata dia kalau buasir telah dituliskan di dalam kitab PK, kata dia memang dia terkeluar, memerlukan untuk dimasukkan ke dalam balik, kata dia tidak menjadi halangan. Yang tadi, bagaimana apabila kita buang yang besar, tiba-tiba masuk baik ke dalam balik. Kalau perbahasan PK tadi yang sudah keluar masuk batal. Tetapi al-masyaqqah tajlibut taisiro. Kesusahan tadi, maka di sana ada kelonggaran. Jadi kata dia macam mana kita nak agak? Kalau itu kerja kita, payah tuan-tuan, memang tak berak lah bulan puasa. Jadi kata dia, oke, di sana kesusahan yang tidak disengajakan, tak boleh nak kawal benda ni, benda yang memang ada kesusahan, kata dia, ya jalibu at-taisir, maka di sana ada kemudahan. Itu yang disebut kalau sekiranya orang yang sudah betul-betul di dalam bab PK banyak dah dihafal bab-bab, tapi bila sampai kepada qawaidul fiqh, al-masyaqqatu tajlibut taisir, kesusahan jadi mudah, selesai. Kalau bab PK macam ini, macam mana kalau saya sembahyang contoh dia tidak ada uduk, ada dia 4 hukum. Satu kata dia wajib buat, kena ganti. Kemudian satu buat kata dia sunat dibuat, kena ganti. Satu pendapat kata dia wajib, tidak boleh dilakukan sembahyang tadi, kena wajib ganti. Satu pendapat itu perbahasan PK. Tetapi sampai kepada qawaidul fiqh, al-masyaqqatu, kesusahan tadi, tajlibut taisir, dia akan tarik kepada kemudahan. Ad-darurat tubihul mahjurat, yang kamu tak boleh buat sesungguhnya dibolehkan apabila darurat. Ini dia. Jadi bermakna kalau sekiranya kita nak dapatkan hukum PK, kena banyak hafal tu. Macam itu. Tetapi kalau qawaidul fiqh dia sikit sudah lengkap. Jadi kemudaratan boleh, kesusahan ad-dararu yujal, kemudaratan tadi jadi lapang. Contoh dia tuan imam, baju yang sempit dimasukkan, boleh masuk tak? Boleh masuk? Koyaklah dia. Itulah maksudnya kesusahan tadi. Apabila kita paksakan dia jadi lapang. Maksudnya baju tadi sudah koyak. Kita dalam kesusahan, kesukaran, bermakna boleh, tetapi adalah kemudahan rukhsah tadi. Kalau ikut asal hukum tak boleh, tetapi ada rukhsah. Itu yang kita bincang di sini, rukhsah dengan azimah. Azimah satu perjalanan hukum yang sudah ada, kemudian rukhsah kemudahan bagi seseorang yang melakukan ibadah. Maka kita ada di sini, apabila kita rasa maka kita ada rukhsah. Oke, tak boleh sembahyang berdiri, duduk, ada rukhsah. Tak boleh sembahyang duduk, berbaring, ada rukhsah. Tak boleh menelentang, ada rukhsah. Ini semua dibahaskan PK. Jadi kita ambil mana yang kita mampu. Oke tuan-tuan jadi saya baca dalam perbahasan dalam Bahrul Madid, perempuan yang kematian, suami dia bereddah 4 bulan 10 hari. Kata dia bereddah di dalam rumahnya. Tapi satu pendapat kata dia pilih di mana dia bereddah, sama ada rumah ayah dia. Tak kira di mana-mana, kata dia boleh. Satu pendapat kata dia kena bereddah di rumah dia. Nampak tuan-tuan perbahasan tadi? Jadi bila saya tengok di sana, kata dia jangan memakai pakaian-pakaian yang terang-terang pada ketika iddah.
Kemudian bila saya tengok pendapat yang lain lagi, sarah daripada Ihya Ulumuddin, di sana ada disebutkan melalui Bahrul Maji, orang-orang yang kematian suami bereddah, maka dia boleh keluar kalau sekiranya darurat. Kalau kita tengok di dalam di dalam Masaul Arba kata dia, tidak boleh keluar. Nampak tuan-tuan Jadi bermakna ini kena banyak kita punya kata dia boleh keluar kalau sekiranya darurah. Contoh dia kalau sekiranya mungkin perpisahan dengan suami jauh dia, tiba-tiba datang dia, patutnya dia tak boleh, tetapi tengok mungkin darurah boleh dia tengok. Walaupun agak jauh daripada rumah tempat tadi. Ini dibahaskan dengan syarah Ihya Ulumuddin. Jadi ada mengatakan tak boleh kata dia. Jadi bermakna kena kita kena tengok. Kalau sekiranya kita keras, sedangkan ada hukum yang mengatakan tetapi jangan bermewah-mewah. Apa dia? Jangan maksudnya keluar yang tidak ada sesuatu yang masakko keperluan. Oke tuan-tuan Jadi bermakna rukhsah tadi yang kita bincang dalam pengajian muka surat 107 ini adalah kemudahan bagi orang yang beribadat. Tujuannya tuan-tuan, bila kita susah ada rukhsah, ada kemudahan. Apabila ada azimah. Kemudian apabila ada darurah. Ini semua adalah diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Sebab sesungguhnya Allah lagi mengetahui tentang kedudukan hambanya. Oke, setelah kita buat ada kekurangannya, serahkan kepada dia. Rahmat dia terlalu luas. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Tuhan kami, ini yang mampu, jangan bebankan beban yang tidak mampu. Kemuncak tuh. InsyaAllah apabila kita mengaku, InsyaAllah kita bertemu dengan pengakuan yang ikhlas, InsyaAllah akan ampunkan dosa kita sebagaimana Abu Nawas. InsyaAllah, ya kan? Pengampunan Allah sampai ke langit pun dosa kita bagi Allah, asal ikhlas bertaubat kepada dia. Itu yang mustahil. Maka tuan-tuan, jadi kita musuh datangnya soal Isya. Sekarang hari itu ada maklumat walaupun secara tidak jelas, sini pun ada nih. Di mana-mana sekarang bila sudah azan, kata dia bagi laluan azan lah. Jadi kalau sekiranya bagi laluan azan tuan-tuan, kalau ada nak tanya sekarang sesudah azan, boleh tanya tuan-tuan yang kita berkaitan rukhsah dan azimah, muka surat 107. Mungkin besok saya akan ambil qawaid fikih muka surat 500 lebih supaya kita cepat lah. Ini baru usul fikih, qawaid fikih belum baca lagi. Oke, tuan boleh baca apa yang azan. Kalau ada soalan sekarang kita tunggu sekejap. Ada soalan tanya. Muhammad. La haula wala quwwata. La haula.
Allah Akbar. La ilaha illallah la ilaha illallah wa tamat salatu ala sayyidina Rasulullah syarafa wa ala syarafnya Allah. Oke tuan-tuan, ada tanya? Ada soalan? Kalau tidak kita sembahyang, ada soalan? Boleh tanya. Kalau ada yang muskil pengajian kita tadi, ada yang tak apa jelas, boleh tanya. Ada soalan tak? Iya tuan. Macam mana tadi? Kalau mengaji, asal ada lapas boleh. Maksudnya, tapi ada kitabah tulisan. Maksudnya ada apa ini? Ada isyarat jual, ada kitabnya, ada tulisan. Aku jual, aku beli. Tapi kalau boleh jangan aku jual, aku beli, aku beli, aku jual. Sebab dia sah jual beli tadi. Kalau sekiranya ada kitabah, ada tulisan, sah. Okey. Ya. Kalau sekiranya kita jualan yang seperti tadi, kalau ikut asalnya sudah cacat sebab kita tak nampak barangnya tadi. Walau bagaimanapun dalam jual beli ini ada lagi istilah antarodin. Kalau intarido, okey, itu sebabnya setiap jual beli ada terbagi kepada dua, ada khiyar aib dan ada khiyar majelis. Ini tak dipakai. Ini yang masalah dia. Patutnya khiyar aib bila ada keaiban barang tadi, sebab kita bukan di majelis dia, diantar ke rumah. Kira itulah majelis kan? Memaknakan dia wajib ganti. Itu khiyar aib. Kemudian apa ni khiyar majelis? Kalau khiyar aib mungkin ada 4 hari atau 3 hari. Kalau rusak kena dia ganti. Bila jual beli sudah ada khiyar, mesti ada khiyar. Kalau tak dipakai, kalau dasarnya tadi kita tak nampak, jual beli tadi sudah rusak. Sebab tak nampak benda dia, tak nampak bentuk dia, tak tahu harga dia. Jadi jual beli tadi kata Nabi pun sudah cacat. Bila cacat maknanya tidak sah. Tapi kalau sekiranya antarodin maksudnya tak apa, terpulang. Ada hal lah kan. Kalau maksudnya tak apalah. Tapi patutnya setiap jual beli sudah ada khiyar. Satu khiyar majelis, satu khiyar aib. Khiyar majelis ketika rusak wajib ganti. Kemudian sampai di rumah tengok, ada yang rusak mungkin ada 3 hari. Itu yang disebut khiyar aib. Kena wajib ganti. Kalau tak ada bermakna permulaan jual beli tadi pun sudah rusak. Kena ada khiyar. Tanggung jawab kita. Kalau sekiranya contoh saya jual baju, kemudian orang tu datang meminta supaya diganti sebab sudah rusak. Dalam masa akhir saya tak ganti, saya berdosa tuan-tuan. Aku jawab besok di sana di hadapan Allah SWT. Kenapa kita melakukan penzaliman di dalam jual beli, akad jual beli? Okey, ada soalan lagi? Doa. Ya. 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 Tak ada hal lah, asal ada dia. Asal ada dia di akhir kata, di pangkal kata kira di tengah. Tapi jangan lupa dia. Nabi tidak tinggalkan. Tapi kalau boleh waktu permulaan tadi sikit, Rabbana zalamna. Aku diri dulu buat dosa, baru minta. Jangan kita sudah minta, itu ada dia lah. Bukan wajib lah. Bermakna Rabbana zalamna, buat pengakuan. Ya Tuhan, hambamu yang zalim, baru Allah mainan minal zubni wal buhli, baru minta yang lain-lain. Bukan wajib. Adab doa. Akukan dulu kita sudah melakukan kesalahan, dosa, kemudian baru minta. Sebab dunia miratul akhirah, dunia ini adalah satu cermin besar kepada akhirat. Di dunia pun macam itu. Tuhan,
Jangan kita, bagi saya baru kita meraih tengah-tengah. Memang dia sudah tolak kita. Ada adab-adab dia lah. Itu adab dua lah. Tapi Rabbana atina fid dunya, itu doa ibu, kata Nabi jangan tinggalkan. Kemudian waktu sujud, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Ya Tuhanku, akhiri saya ini nafas yang terbaik. Kalau boleh jangan tinggal waktu sujud. Kalau dapat 3 kali, kalau tak dapat sekurang-kurangnya 1 kali. Oke tuan-tuan, ada soalan lagi? Jadi 2 tadi Rabbana atina tak kira dipangkal. Kalau boleh jangan tinggal lah dia. Kalau kita seorang-seorang di rumah, kalau sekiranya terdesak, baca itu sajalah. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Kalau terdesak, sebab dia sudah lengkap semua. Contohnya kalau kita maksudnya balik Terengganu di mana-mana sembahyang kan penuh, sesak. Tak berdoa pun tak apa, tapi nak doa baca doa sikit. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kalau baca doa kunut pun tak apa. Rabbana atina fid dunya, waktu doa kunut pun tak apa, sebab kunut doa. Cuma yang ada hadisnya adalah Allahumma hdini, itu ada hadis. Rabbana atina fid dunya, cuma takut orang tak paham, dia ganti sembahyang subuh dia ingat dah batal. Itu yang kita takut. Patutnya boleh. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Sudah. Doa waktu doa kunut. Sebab kata doa tak kira mana-mana yang berbentuk akhirat kan. Tapi bila kita buat, takut dia ingat kita sesat. Tiba-tiba sembahyang subuh dia ganti, padahal benda itu sunat. Itu kita takut, sebab mungkin orang tak paham semua. Doa kunut maksudnya doa. Apa-apa nak doa berbentuk akhirat. Tapi kalau jadi imam, tolong tuan jangan buat huru hara. Jangan buat tuan-tuan huru hara kita biasa macam mana lah imam ni apa ini sesat kata dia kan. Tapi boleh doa kunut maksudnya doa asal yang berbentuk akhirat. Boleh apa-apa doa lah, apa-apa doa yang doakan. Tapi kalau boleh kata dia bahasa Arab. Kalau boleh jangan bahasa Siam kata dia. Bahasa Arab. Kalau boleh lah. Kan kata dia tak ada halang, tak ada halang. Memang doa kata dia, umum doa. Cuma yang ada hadis adalah Allahumma hdini fi man hadait. Itu hadisnya ada. Itulah doa kunut yang masyhur bagi kita. Patutnya kunut maksudnya doa. Apa-apa yang berbentuk akhirat. Rabbana la tuhammilna. Okey, sapu sudah. Tak ada halangan kan. Jadi kita kena ada jalan sokat supaya jangan ini dekat apa ni di apa ni tepi jalan sembayang ni panjang dua ni masalah orang sudah menunggu dekat nak berwudu. Astagfirullahaladzim. Itu yang maksudnya tak paham tadi. Kalau sekiranya sudah ada rukhsah dia tak gunakan, mungkin sebab dia lambat orang sembahyang, saya kena tanggung dosa. Ini dah menunggu ni di apa ni? Saya di tepi Terengganu. Menunggu pun ke belakang. Saya jadi imam. Tapi saya dah nak fikir Rabbana atina fid dunya, tapi takut besok huru hara. Saya baca tapi cepat sikit lah. Kemudian saya tanda cabut. Sebab orang menunggu. Ada nak belum sembahyang lagi, ada nak berwudu lagi. Itulah maksudnya tuan-tuan. Rukhsahnya bila besok nak sembahyang, ambil wudu sekali saja. Okey. Kemudian kalau sekiranya nak cepat, baca saja yang wajib dalam solat tadi. Salam. Sebab ada menunggu orang yang sembahyang kat belakang tadi. Itu dia kadang-kadang rukhsah tu. Adakah berubah pahala? Tidak. Wa idza amradul abdu wa safara kutiba lahu minal amali maka la manusiain mungkin manusia dapat ada kesusahan, ada musafir. Tidak orang ini bantu dia sana sini orang tu dapat sana nak baca doa di tak kedua. Kalau macam itu besok tuan-tuan kita tak sembahyang, ramai-ramai angkat imam tu. Sebab sudah tak sembahyang tu. Angkat ramai-ramai, bincang angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahda wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alif qulubana kama allafta bainal muhajirin wal ansarin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.